udang dan telur, lobak merah, cili, bawang merah, dan daun ketumbar. Cara-caranya, panaskan periuk dan kemudian masukkan bawang dan air. Masukkan perencah kari Maggi. Kemudian haruslah masukkan mie Maggi. Kemudian masukkan lobak merah dan udang. Kemudian masukkan bawang merah dan daun ketumbar. Gaul sehingga sebati. Hiaskan mengikut kreativiti Anda. Wah, Maggi sudah siap untuk dijamu selera. Selamat menjamu selera. Hebat-hebat rasa, Maggi cukup rasa.